Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan terima kasih kepada anda semua yang terus setia bersama dengan saya sekali lagi dalam channel YouTube Pedah Gusti, sebuah channel yang akan membedah kisah-kisah kontroversi dan bintang-bintang Gusti kegemaran anda. Jadi memasuki tahun 2021 ini, kita ubah sedikit penampilan Pedah Gusti, di mana saya akan buat style macam ala-ala podcast lah, untuk memberikan nilai tambah kepada channel ini, insya-Allah. Jadi terima kasih kepada anda semua yang terus setia bersama dengan saya memasuki episod ke-25 pada minggu ini. Dan macam biasa, sebelum bermula, tolong like dulu, lepas like, subscribe dan share channel ini supaya setiap kali ada episod baru ke udara, anda akan mendapat pemberitahuannya. Baik, pada minggu ini kita nak bercerita sedikit tentang sebuah kisah yang mungkin agak menduka ceritakan lah, kerana pada minggu lepas dunia Gusti profesional dikejutkan dengan berita pemergian seorang bintang Gusti yang masih muda tetapi terlalu awal meninggalkan kita semua. Tidak lain dan tidak bukan, iaitu Jon Huber ataupun nama gelanggangnya Luke Harper dan juga Brodie Lee. Seorang bintang yang sangat digeruni, gayanya pun dah cukup nak memberikan intimidating effect kepada yang menontonnya. Tetapi apabila berada di belakang tabir, secara automatik bertukar 360 darjah menjadi seorang bintang yang sangat disenangi rakan dan taulan, juga merupakan seorang bapa yang sangat penyayang. Jadi pada episod kali ini kita akan sama-sama membedah kisah Jon Huber ataupun Luke Harper ataupun Brodie Lee dalam episod Pedah Gusti pada kali ini. Baik, Jonathan Huber adalah nama asal bintang ini, seorang yang lahir pada tahun 1979 tanggal 16 Disember dan telah pun menjangkau usia 41 tahun lah pada tahun ini. Ya, beliau merupakan seorang yang berasal dari Rochester, New York di Amerika Syarikat, dan sebelum menyertai WWE, beliau telah pun menyertai banyak promotion indie yang terkenal di Amerika, contohnya seperti Dragon Gate USA, Chikara, tidak ketinggalan Ring of Honor. Dan 3 tahun sebelum beliau menjadi seorang penggusti profesional, beliau sebenarnya telah bergusti dulu di Backyard Wrestling bersama-sama dengan abangnya. Semasa itu mereka menggelarkan diri mereka sebagai Huber Boy. Beliau adalah Huber Boy nombor 2 dan abangnya pula merupakan Huber Boy nombor 1. Masa tu ada juga rakannya Colin Delaney, kalau kita ingat lagi, seorang bintang di ECW dulu kan. Dan selepas itu beliau mula ditrain secara profesional sebelum mulakan rentak dan juga momentum dengan menyertai Florida Championship Wrestling yang merupakan pusat pembangunan bakat di WWE sebelum menyertai NXT pada tahun 2012. Baik, itu antara cerita sedikit sebanyak lah tentang perjalanan karier bintang bergelar Brodie Lee ini. Dan sekarang ni kita nak fokus pula kepada beberapa kisah yang mungkin kita tak berapa tahu ataupun terlepas pandang sepanjang 17 tahun karier Brodie Lee dan juga Luke Harper di dalam industri gusti profesional. Baik, sebelum aktif bergusti dan juga bergelar seorang ahli gusti profesional, sebenarnya Brodie Lee merupakan seorang yang aktif dalam sukan hoki. Beliau merupakan seorang peminat tegar lah sukan ini, di mana ketika di zaman-zaman college dulu di Macquarie di Rochester, sebuah Catholic school di Rochester, beliau aktif bermain hoki dan merupakan seorang yang memang peminat tegar lah National Hockey League di Amerika, dan sering menjadi antara mereka yang aktif menonton bersama rakan-rakan adik gustinya ketika mana bergusti di WWE. Bercerita tentang nama Brodie Lee ini, dan mana sebenarnya asal nama Brodie Lee ini. Nama betulnya Jonathan Huber kan, Jon Huber. Tapi kerana Brodie Lee ini merupakan seorang peminat kepada seorang ahli gusti hardcore pada tahun 80-an, iaitu Bruiser Brody, maka Brodie Lee mengambil konsensus untuk memberikan tribute kepada ahli gusti kegemarannya ini dengan meletakkan nama Brodie itu sebagai ring name-nya di
dalam guna gusti profesional. Kerana itu dari segi gaya dan juga corak bergustinya ada persamaan lebih kurang dengan idolanya ini. Sehingga kan semasa lahirnya anak mereka yang pertama bersama-sama dengan Amanda Huber, iaitu isteri kepada Brody Lee, Jonathan Huber ini, Amanda meminta kepada Brody agar menamakan anak mereka sebagai Brody Lee Jr. Tapi sebenarnya Brody tak nak pun, dia kata mana boleh kan, nanti kan susah lah. Tapi akhirnya diterima pakai juga kerana sewaktu beliau menyertai WWE, beliau tak dapat nak gunakan nama Brody Lee itu dan digantikan dengan nama Luke Harper. Dan nasib baik nama Brody Lee itu menjadi hak milik dan juga copyright kepada dirinya lah, menyebabkan beliau bebas untuk bergusti menggunakan nama tersebut di mana-mana saja di luar WWE. Dan bagi nak mengekalkan momentum ataupun legacy itu, beliau menamakan anaknya Brody Lee Jr. Kalau kita perasan, Brody Lee ni rambutnya kan mengebang kalau tak diikat. Dan kalau kita nampak di tengah-tengah kepalanya itu ada macam ada botak sedikit. Tetapi ia ada cerita di sebalik identiti tersebut. Kerana sewaktu bergusti di awal-awal kariernya dulu, beliau telah pun diberikan satu chest shot yang sangat padu daripada seorang bintang indie legenda, iaitu Necro Butcher. Bahkan berlaku sedikit kecederaan kepada kepalanya dan menyebabkan rambut tak tumbuh di sekitar kawasan yang cedera itulah. Tetapi Brody mengambil keputusan untuk mengekalkannya kerana nak, macam orang kata, sebagai memorabilia lah, sebagai tanda ingatan. Instead dia botakkan kepala, dia biarkan rambutnya mengerebang, tapi dibiarkan pula kawasan botak itu sebagai tanda yang beliau pernah menerima chest shot yang sangat padu ini daripada Necro Butcher ketika zaman-zaman indie beliau dulu. Bercerita tentang seorang bapa yang penyayang, Brody Lee telah pun mengahwini isterinya Amanda pada tahun 2008. Dan hasil perkongsian hidup mereka ini, mereka telah pun dikurniakan dua cahaya mata, iaitu Brody Lee Jr. macam kita sebutkan tadi, dan juga Nolan. Dua orang anak lelaki yang sangat disayangi dan sangat manja dengan Brody Lee lah. Macam saya katakan tadi, walaupun karakternya dalam gelanggang sangat menakutkan, tetapi kalau kita follow Instagram Brody ni ataupun Luke Harper ini, kita akan nampak betapa penyayangnya beliau ini dengan keluarganya. Kerana menurut kata kawan-kawannya di WWE dan juga di AEW, Brody ini ke mana saja beliau pergi, keluarganya adalah prioriti ataupun keutamaan kepada dirinya. Kerana tak pernah sekalipun keluarganya itu terpisah atau disisihkan daripada fikirannya, walaupun beliau berada beribu-ribu batu jauhnya daripada keluarganya. Kerana itu dalam beberapa event yang berlangsung di Amerika Syarikat, Brody tidak segan silu untuk membawa ahli keluarganya, isterinya, anak-anaknya duduk di tepi gelanggang. Walaupun ketika itu beliau membawa watak seorang yang jahat, seorang yang digeruni, tapi beliau tidak segan untuk membawa keluarga untuk menyaksikan bagaimana dirinya mencari rezeki kan. Itu istimewanya Brody. Dan satu signature yang pernah beliau katakan sepanjang bergusti di WWE yang dikongsikan oleh kawan-kawannya, dikatakan bahawa Brody sering mengungkapkan perkataan goodbye forever setiap kali keluar daripada rumahnya untuk pergi bergusti ataupun mengikuti sesi jelajah bersama dengan WWE. Dan sifat penyayang Brody itu memang diakui dan sangat dikagumi lah oleh rakan-rakannya. Dan baru-baru ini di Twitter pun ada seorang pengguna Twitter telah berkongsi sekeping gambar yang menyatakan bahawa gambar itu merupakan favourite Brody sendiri kerana menyaksikan beliau selepas habis beraksi, beliau mendekati isteri anak-anaknya dan memeluk mereka, menunjukkan kasih sayangnya. Orang kata beliau keluar sekejap daripada karakter, breaking the kayfabe karakter itu dengan menjadi seorang bapa yang penyayang pada ketika itu. Satu cerita menarik yang dikongsikan oleh Chris Jericho tentang Brody Lee ni, iaitu atau Luke Harper. Pada tahun 2015 dulu, mereka dalam satu sesi jelajah di Mexico. Dan pada ketika itu Brody ataupun Harper ni dia agak tak puas hati lah, kerana waktu itu semua orang ada t-shirt merch masing-masing
T-shirt rasmi masing-masing lah yang dikeluarkan oleh WWE Shop. Tapi malangnya Luke Harper tak ada t-shirt tu. Jadi dia macam bengang lah kan. Aduh, orang lain ada, asal aku tak ada. Jadi rakan-rakannya pada waktu itu mengambil keputusan sama-sama meletakkan ataupun mencetak satu t-shirt gambar Harper dan tulis signature di belakang tabir Harper yang berbunyi yeah lah. Dan mereka sama-sama memakai t-shirt itu dan bergambar bersama-sama. Waktu itu agak kecoh seketika kerana dia secara tidak langsung membuatkan Vince McMahon hangin satu badan kerana telah breaking the kayfabe. Kira-kira masa tu ada Roman Reigns, ada Jericho, ada Bray Wyatt, mereka gambar sama-sama kan, boleh tengok gambar ni. Jadi menimbulkan kontroversi dan katanya selepas gambar itu dimuat naik, selang beberapa ketika selepas itu ia dipadamkan atas arahan WWE kerana breaking the kayfabe, memecahkan sandiwara itu. Tapi itulah orang kata kerana sayangnya rakan-rakan ini kepada Brody, kepada Harper pada waktu itu, maka mereka sanggup kena hukum lah oleh pihak pengurusan WWE asalkan dapat menggembirakan Luke Harper pada waktu itu. Dan satu lagi perkara yang mungkin kita tak tahu tentang Brody Lee atau Luke Harper ini adalah sebelum menyertai gusti secara serius, secara sepenuh masa, beliau apa agaknya kerja yang beliau lakukan sebagai seorang manusia normal. Mungkin ada orang sebelum tu ada jadi salesman lah apa semua kan. Tapi untuk seorang yang berkarakter menggerunkan seperti Brody ni, percayakah anda bahawa beliau pernah bergelar seorang pustakawan? Perkara ini didedahkan beliau sendiri semasa tembuh dalam podcast Talk is Jericho pada tahun 2015. Dikatakan bahawa Brody ini bertugas sebagai pustakawan di sebuah perpustakaan di bandar. Jadi beliau pada waktu itu walaupun nampak garang karakter ini, tapi menjadi tumpuan anak-anak dan juga remaja yang mengunjungi perpustakaan itu pada waktu tersebut. Dan di mana kerjanya pada waktu itu mengendalikan pinjaman buku dan juga menyimpan buku-buku teks dan sebagainya, menyusun dan juga membantu mengendalikan urusan pentadbiran di dalam perpustakaan tersebut dah. Dan masa itulah beliau banyak mendapat orang kata spotlight daripada kanak-kanak ini yang sering menunjukkan beliau video-video di YouTube dan sebagainya. Dan dari situ beliau tidak lama kemudian mendapat tawaran daripada WWE. Bayangkan anda meminjam buku di perpustakaan desa dan Luke Harper yang menjadi pustakawannya. Berani ke tidak nak pulang buku lewat? Ditenung dari Luke Harper baru kita tahu. Tapi itulah ceritanya, Luke Harper pernah bergelar seorang pustakawan. Jadi itu antara cerita tentang Luke Harper atau Brody Lee yang kita mungkin tak berapa tahulah. Yalah, sebagai seorang yang berkarakter yang agak misteri ini, jadi tidak mustahil lah banyak perkara yang misteri menyelubungi hidup Luke Harper ini sehinggalah kematian beliau. Apapun pemergiannya sangat diratapi dan menjadi bungkam kepada seluruh peminat dan juga pinggir industri gusti kerana pemergiannya sangat tiba-tiba. Last match dia pada bulan Oktober yang lepas menentang Cody Rhodes dalam perlawanan dog collar match untuk perebutan kejuaraan TNT di AEW Dynamite. Dan sejak itu beliau tiba-tiba hilang dan dikatakan tidak lama selepas perlawanan itu beliau dimasukkan ke hospital kerana menghidap masalah ataupun penyakit pada paru-paru. Tapi namun demikian Amanda, isterinya, menegaskan bahawa ia tiada kaitan dengan COVID-19 lah. Ia lebih kepada masalah paru-paru yang mungkin telah lama dirahsiakan oleh Brody sendiri. Dan kita ingat lagi semasa awal-awal tahun 2018-2019 Brody macam dikesampingkan seketika oleh pihak WWE kerana macam dah tak berapa ada peranan untuknya, sehingga menyebabkan Brody pernah menulis panjang lebar di media sosialnya tentang rasa kecewanya. Tapi apa yang penting, beliau kata walau apa pun yang beliau lakukan, keutamaannya adalah anak-anak dan isterinya, keluarganya. Beliau meletakkan keluarganya di tempat tertinggi. Apa nak jadi pada dirinya dia tak kisah, tapi jangan sampai keluarganya yang mendapat natijah daripada apa yang beliau telah lalui dalam industri gusti profesional. Jadi kita mengucapkan salam takziah kepada keluarga Brody Lee. Semoga legasi Brody Lee ini sebagai seorang bekas juara antara benua dan juga bekas juara bergu SmackDown di WWE dan juga juara TNT di AEW
akan terus segar dalam ingatan kita semua, dan semoga Brody Lee akan terus dikenang sampai ke akhir hayat. Hari ini hari Ahad, anda tahu apa maknanya. Kita jumpa lagi pada episod Bedah Gusti yang akan datang. Jangan lupa like, subscribe dan share, dan kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.